Boleh present kan? Ada Ah, boleh. present. Boleh tekan present now. Okey, sekejap. Hello? Okey. Dengar tak? Nampak tak? Nampak tak? Okay, nampak-nampak. Ah, okey. Dah keluar. Ya, hari ini kita nak tahu tentang Edpuzzle. That is a interactive video lah. Kita boleh buat any video sebagai kita punya lesson untuk ajar kepada student kita. So sebenarnya Edpuzzle ni ialah platform yang senang sangat digunakan sebab kita boleh engage dengan student satu masa satu video. Okay. Sebab kita tahu video ni sebenarnya dia sangat bagus. Saya rasa semua orang menggunakan video dalam kelas diorang. And then bila kita guna video ni, kalau face to face, senang kita macam kita ambil video daripada mana-mana YouTube, daripada mana sumber. Then kita masa dia tengah run tu, kita boleh pause kejap. Dr. Then kita Su, boleh, ya? Yeah? Slide tak, apa, sharing dia macam tak bergerak. Dia Tak macam bergerak. blur sikit. Blur. Tak Dia bergerak. dia ada gambar Mozilla Firefox. Betul? Ya ke? Bukan, bukan. Dia gambar flat PowerPoint. Ah, bukan. Cuba doktor ambil present now tu tekan dekat kita ambil a window A window, okay. Window, select the window. Klik je dekat window yang nak share tu. Entire screen boleh kan? Kalau entire screen, dia akan nampak semua screen. Macam ni. Sekejap. Okay, nampak tak? Sekejap tengah presenting. Okay, nampak. Okay, nampak. Alright. Okay, saya sambung balik eh. Tadi, kalau macam selalunya, kalau video, kalau macam saya dalam kelas, face to face, saya play video tu, then kalau ada setempat yang saya rasa penting, perlukan more explanation, saya akan pause kejap, then kita cakap, then kita sambung balik. Then ataupun ada certain setempat yang kita rasa kita nak test the student, then kita stop sekejap, then kita akan tanya soalan. Lepas tu, kita sambung balik. Okay. Tapi kalau guna Edpuzzle, dia lagi advance dan sesuai untuk non-face to face. Sebab kita boleh track student tu, dia tengok setakat mana dia dah tengok, setakat mana yang dia dah faham. Okay, ini step dia lah. Step dia untuk Edpuzzle. So, kita pergi ke dia punya website. Okay, ini ialah website Edpuzzle. Okay, so untuk first guna boleh sign up, then boleh log in. Okay, saya pilih I'm a teacher. Masuk. Okey. Ini ialah Edpuzzle. Edpuzzle ni yang menariknya ialah kita boleh ambil video daripada mana-mana sumber. Sama ada you ada video sendiri dan you nak edit ataupun you boleh ambil video daripada YouTube ke daripada channel-channel yang mana ada. Then you boleh edit based on apa yang you nak dalam video tu. Sebab dalam video tu, you boleh cut, video tu panjang, kita boleh cut bagi jadi pendek. Ataupun kita nak select certain tempat sahaja untuk kita present dalam video tu. Ataupun kita boleh nak tambah suara kita dalam video. Ataupun kita nak tambah soalan ataupun letak notes di tengah-tengah video tu. So, ini ialah simple sahaja. Bila you dah masuk dalam ni, you kena create class.
Ini adalah contoh-contoh yang diorang dah pernah buat lah ni. Okay. This is my class. Okay. Kat sini saya buat satu contoh. This is culture. Kelas dan saya cuba add kelas yang baru lah. Saya buat kelas biodiversity. Kelas ni you pilih, boleh pilih sama ada you nak klasik. Klasik ni macam kelas biasa, kita dah ada target student. Student tu kena sign up. Then kita boleh trace, kita boleh monitor dia punya progress. Okay. Ataupun you nak buat open. Open ni untuk sekali buat sahaja. Macam kita buat quiz, kita nak tengok one time tu je, kita boleh buat open. So student boleh directly access tanpa perlu sign up ataupun sign in. Kalau betulnya buat klasik lah sebab kita boleh tengok dia punya progress. So kita create class. So dalam class ni tak ada apa-apa lagi. Saya nak cari bahan untuk letakkan dalam class ni. So saya pergi ke content. Dekat content ni ada banyak. Yang ni yang trending lah. Tapi you boleh juga cari dekat ni. Dia bagi channel siap-siap dah. Setiap puzzle ke YouTube. Mana-mana channel yang you nak. Okay, yang ni curriculum ni. Sebab app puzzle ni selalu digunakan di overseas. Especially dekat US. 70% orang school dekat US guna this software. So banyaknya yang tentang dia orang lah. Jadi ada stages, level mana yang kita nak. Saya ambil high school. Okay, dekat high school ni dia dah suggest, bagi suggestion lah apa bidang yang you nak. Saya ambil science for example. Lepas tu saya ambil biology lah. Okay. Okay, dalam biology ni pun ada banyak lagi dia punya sub bidang dia. So saya ambil diversity of life. For example. Fungi. Okay. Dalam ni dia dah ada beberapa video yang berkenaan dengan fungi. So saya ambil video yang paling pendek lah contoh kan. Okay. 1 minit. 50 saat sahaja. So video ni sebenarnya kalau you tengok kat bawah ni, video ni telah pun diedit. Sebab kat sini dia dah tambah soalan. So you boleh nak ambil terus video ni untuk assign dalam you punya classroom. Ataupun you boleh edit video ni macam mana yang you nak. Okay. Saya tunjuk contoh edit. Dia ada banyak version. Ini version daripada orang yang berbeza. Suzanne, Mallory. Yang ni sekarang saya nak buat version saya. So saya buat masuk lagi. Okay. Dekat edit ni, kita boleh cut video tu. Kalau rasa terlalu panjang dan sebenarnya tak related pun dengan you punya course, you boleh cut, you boleh select yang mana sahaja yang related dengan you punya course. Assalamualaikum, Dr. Su. Ya. Yeah. Boleh kuatkan sikit suara? Saya dah maksimumkan saya punya mic tapi tak dengar juga. Ya ke? Sorry. Okay, good, sorry. Thank you. Okay. Okay ke? Dengar dah? Okay. Okay, dah. Alright. Okay, yang ni untuk cut. Kalau you rasa you nak pendekkan, you boleh tarik je, drag je. Okay. Cut. Berapa minit yang you nak lah. Apa yang you nak cut, so kita boleh pendekkan dia. Kalau tak nak, tak apa, tak ada masalah pun. Okay, sebab video ni dah memang pendek, so saya tak cut lah. Then, video ni kita boleh edit letak kita punya suara sendiri. Okay, katalah ada certain part yang you rasa you nak explain more kepada student you, then you just start recording je. Start recording, you cakap, so dia akan masukkan suara you lah dalam video ni. Ataupun you nak letakkan question,
Dia ada multiple choice question. Okay, boleh letak soalan di sini. Lepas tu pilihan jawapan. Kalau yang ni betul, you right lah. Yang ni salah, you tanda salah. Atau kalau tak nak letak multiple choice question, you boleh letak open-ended question. Okay, you nak tanya suggestion dia orang ke, ataupun you nak suruh dia orang bagi opinion. Okay. Tapi yang ni nanti dia akan masukkan kita dalam, you kena marking sendirilah maksudnya yang ni. Kalau yang you letak multiple choice question ni, dia akan markkan terus untuk you. Tapi kalau open-ended, yang nanti you kena baca sendirilah student punya jawapan. Okay. Ataupun you nak letakkan notes. So dekat certain-certain part, you rasa you nak letak lagi explanation lagi banyak. So you boleh letak you punya notes kat sini. Apa-apa. Dan save. Boleh letak juga any formula ke link ke, boleh juga. Okay. Okay, then you continue. Okay. Then kalau dah habis, boleh finish. Finish. Then you boleh check balik. You punya video. Okay, ni kita tengok sekejap eh. Okay, ni. Dekat dia punya, tadi kan nampak macam air mata tadi tu. Nah, dia akan ada notes kat sini. Sebab saya baru tambahkan notes kan. So, untuk view teacher, kita boleh skip. Tapi untuk view student, dia tak ada skip. Sebab kita dah set. Nanti saya tunjuk macam mana nak set supaya dia tak boleh skip. Dan dia memang kena tengok semua sampai habis. Okay. Lepas tu, boleh continue. Tengok sekejap eh. Okay, dekat sini dia akan ada satu soalan. Okay, soalan. Okay, dia akan tanya multiple choice question. What is the portion of the fungi that appears to kan? So, you jawablah. So, kalau jawab betul, dia akan terus tulis. Okay, betul. Then, you orang continue balik. Continue sampai habis lah. Okay, sampai habis. Okay, tadi kita dah edit, kita dah tengok soalan mana yang kita nak. Then kita boleh assign masuk dalam kelas. So saya masukkan dalam kelas biodiversity yang saya create awal-awal tadi tu. Then assign. Okay, kat sini dia ada setting untuk prevent skipping. Sama ada boleh skip, dia tak nak tengok ataupun tak boleh skip. So, yang ni better kita bagi prevent skipping. So, student nak tak nak, kena tengok sampai habis juga video tu. Lepas tu, dia ada juga start date dengan due date. Kalau you rasa nak bagi assignment kepada dia orang, ada certain-certain masa, kita boleh start. Letak tarikh kat sini, sampai bila you nak letak lah. Sampai esok je ke, boleh jawab. Okay, so dia orang akan ada masa lah untuk jawab satu hari. Okay, kita assign. Okay, dah masuk dalam kelas saya. Okay, so yang ni you boleh share assignment ni dengan link ataupun kita nak masukkan dalam e-learning kita. Just copy the code. Then masuk dalam you punya e-learning. Example, masukkan dalam kat sini. Saya ambil URL at okay. Letak tajuk. Paste kat sini. Ataupun boleh paste kat sini saya rasa. Kat mana ni. Then. Save.
Dia tak jadi. Kot-kot. Memang tak jadilah. Tapi sebenarnya bolehlah letak macam ni sebenarnya. Saya letak silap kot. Okay, macam tu lah. Alright. Okay. Then kat sini sebab tak ada student lagi kan? So kita boleh invite student. Masuk balik biodiversity class. So invite student. Sama ada bagi code, class code atau masukkan link ataupun share melalui email. Okay. So ni tak ada lagi student. Okay, saya tunjuk satu contoh kelas yang ada student. Kelas student pun seorang je ni. Contoh eh. Okay. Saya buat student dia seorang. Kalau ramai student yang masuk, dia akan ramailah kat bawah ni. Lepas tu, dia boleh tengok dia punya okay, kat sini. Gradebook ni. Okay. Kat gradebook ni, you boleh tengok dia punya student tu dah jawab. Saya meletakkan tiga video dalam satu kelas tissue culture tu. So ada tiga video. So kat sini student tu kita boleh tengok dia jawab satu sahaja video. Lagi dua dia tak buka langsung. Saya buka eh. Sini dia ada total score untuk kalau you ada tiga video dia akan ambil purata. Dia akan letaklah berapa markah kat sini. Kat sini kita tengok. Contoh ya. Okay. Video yang pertama tu dia tak tengok langsung. Okay. Sebab dia akan tunjuk kalau dia tengok sedikit, dia akan tunjuk berapa persen yang dia tengok, berapa soalan yang dia jawab dan berapa masa dia spend untuk buat untuk settlekan assignment video tu. Dekat sini dia tak buat langsung, tak ada soalan, tak ada jawapan dan answer yet semua. Kita tengok contoh yang dia dah buat. Yang ni dia dapat 84 markah. Okay, so dia dah tengok semua video tu. Ada 4 question dah jawab semua. Kat sini kita boleh tengok, kita boleh tracking student tu dia tengok berapa kali video tu. Sekali ke dua kali. Kat sini kan ada part yang kena rewatch tu. So yang dekat part ni dia rewatch dua kali. So tempat lain sekali je terus dia jawab. Ini soalan dia. Yang mana betul dia akan bagi 100%. Yang ini yang macam short question tadi tu dia jawab. So you boleh bagilah kalau jawapan dia tu menepati ataupun separuh sahaja, you boleh edit kat sini lah. Kata you nak bagi kat dia 47%. So dia dapatlah 47 markah kat situ. Dan you rasa you nak comment something supaya nanti dia boleh improve ke, so you boleh comment kat situ. Add comment. Okay, yang ni pun betul. Yang ni dia jawab open question tadi. Saya bagi 86 markah. Contoh je eh. Okay, so kat sini dia tunjuklah berapa yang dia dapat. So kita boleh check every student yang submit kepada kita. Okay, lepas tu okay, nak share lagi. Okay, sometimes kalau dia kata content kat sini kan, katalah you cari, you nak buat kelas tapi bila you check kat sini dia tak ada. You contohnya kata saya ambil proto kelas, tak ada dalam search kat sini, tak ada kan. So you boleh masuk je dalam YouTube biasa. Type protoplus, keluar video yang you nak tu. You copy link.
Then letak je kat dalam ni. Paste. Search. So dia akan masukkan terus ke tempat you nak edit tu. So you boleh buatlah aktiviti yang I cakap tadi tu, nak cut ke, nak voice over ataupun letak question. Okay. Yang ni dia ada 20 storage. Maksudnya dia boleh letak 20 video. Tapi kalau you dah penuh 20, you nak letak video baru, you boleh delete video yang sedia ada dan masukkan video baru. Tapi kalau nak dapatkan space yang lagi banyak, you kena suggest kepada kawan supaya kawan you sign up, then you akan dapat extra lah untuk space dalam Edpuzzle. Itu je kot sharing saya. Ada apa-apa lagi tak? Ya, ada soalan daripada audiens untuk Dr. Su. Ini senanglah kalau you video macam you nak post video, then kita kadang-kadang tak tahu nak tengok, nak access kan. Kita tahu sama ada student tu dia tengok video tu full sampai habis ke tak. Sometimes dia buka je tapi dia tak tengok pun. Kalau kita bagi soalan, kita bagi soalan berdasarkan video tu, sometimes dia orang tiru je kawan-kawan kan jawab soalan tu. So kalau yang guna Edpuzzle by hook or by crook, that student mesti juga tengok video tu sampai habis, dan kita boleh trace lah sama ada dia buat ke tak apa yang kita suruh tu. Dato' So, Dato' So, Kumara ni. Dato' So, kalau kita guna video daripada YouTube ni semua, ada isu copyright ke? Kalau kita guna YouTube, daripada YouTube ni, yang tu saya tak pasti, tapi sebenarnya kalau kita masukkan video daripada YouTube kan, dia dia ada version yang dia punya yang original tu ada. Cuma lepas tu kita akan edit kat bawah tu, dia akan ada version-version orang yang edit lah. Sebab copyright tu saya tak pasti. Dia untuk jawab soalan Dr. Kumara, kalau kita copy link, dia tak ada isu copyright. Kalau kita download dan post, upload balik, itu baru jadi isu copyright. Kalau kita share link, so far no, tak ada problem. Dia still lagi, orang kata kita source asal dia still lagi daripada YouTube yang dia post lah. Sama macam kita duk guna dalam kelas lah kan, sama je sebenarnya. Cuma yang ni kita edit sikit je. Ada apa-apa lagi ke? Kalau tak ada, itu je lah kot yang saya nak share untuk hari ni. Ada lagi soalan? Satu kongsian yang baik pasal Edpuzzle, saya pun tak pernah guna lagi. Saya rasa macam peminat juga nak guna ni. Boleh try. Boleh try. Ada soalan lain daripada teman-teman untuk membantu PMP kita dalam tempoh 6 minggu nanti? Okey, kalau tak ada soalan, terima kasih banyak-banyak kepada Dr. Suhana daripada Fiat kan? Ya. Daripada Fiat atas perkongsian pada pagi ini. Dan semoga kita dapat manfaat daripada apa yang dikongsikan oleh Dr. Su. Dan juga terima kasih kepada semua rakan-rakan yang join pada pagi ini. InsyaAllah pada petang ini kita ada satu lagi sesi bersama Dr. Valen daripada FHPK. Berkenaan dengan aplikasi Socrative, agak menarik juga. Dan jam 2:30 petang. So kepada yang free dan beritahu kepada rakan-rakan di fakulti. Okay, terima kasih semua. Kita tangguh dengan tersebut kafarah dan salam.